Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pada hari ini kita akan sambung uh, pembelajaran kita mengenai lukisan reka bentuk dalaman kediaman. Okey, reka bentuk dalaman merupakan bidang profesional yang memerlukan kemahiran teknikal untuk merancang susun atau ruang dalaman dengan melibatkan binaan pada lantai dinding dan siling pemilihan perabot perkakasan dan kemasukan dalam ruang kediaman ditentukan juga oleh mereka bentuk dalaman sebelum kita pergi dengan lebih lanjut izinkan saya untuk menayangkan video bagaimana mereka dalaman memulakan kerja harian mereka Uh, my name's Aaron Harvey and I'm an interior designer at Warren & Marnie. An interior designer creates spaces, sells ideas, communicates a mood or a feeling and that generally tells a story about a place or a time and you know, it makes you feel a certain way. I think Donald Judd said it best when he said, design has to work, art does not. In design, it doesn't matter how good your idea is, if you can't communicate that to a client and get them to buy in on it, you may as well have not had the idea. During the research process, you're essentially trying to capture a mood and a story that will communicate to the client so that they they can say, yes, you're speaking the same language that I'm speaking, I know what you want to do. I will principally be collecting imagery of interiors, lighting, fabric, stone, ceramic, timber, anything that feels right and communicates the aspirations of the project. You have to be passionate to do this. There are times when you'll be in the office till 10:30 to get a presentation finished for a meeting the next morning. but ultimately it's worth it when you put something in front of them and their eyes light up and they smile and you've got it. Not everyone gets to do that. Okay, di akhir pengajaran ini, murid akan dapat menyatakan definisi reka bentuk dalaman kediaman menyatakan jenis ruang asas yang terdapat dalam rumah kediaman menerangkan ciri-ciri fungsi perabot dan alat kelengkapan yang terdapat pada ruang asas rumah kediaman mengenal pasti simbol perabot dan alat kelengkapan ruang asas ruang rumah kediaman mereka bentuk ruang dalaman bagi rumah kediaman satu tingkat dalam bentuk lukisan pelan lantai mereka bentuk ruang dalaman bagi rumah kediaman satu tingkat dalam bentuk lukisan perspektif satu titik reka bentuk dalaman merupakan salah satu cabang bidang tugas ataupun kejaya pereka bentuk di mana mereka merancang corak reka bentuk ruang dan susun atau perabot reka bentuk struktur dan aspek-aspek yang perlu diambil kira dalam satu binaan kategori ruang dalaman terdiri daripada rumah kediaman contohnya banglo kondominium pansepuri ruang komersial contohnya pusat membeli belah pasaraya butik ruang institusi pula contohnya museum, hospital klinik manakala ruang hospitality terdiri daripada hotel, resort restoran, kafe dan spa ruang awam terdiri daripada ruang keagamaan dewan dan tandas Ruang rekreasi terdiri daripada gimnasium, kolam, ruang pengangkutan pula terdiri daripada lapangan terbang, stesen kereta api, stesen bas dan lain-lain lagi. Ruang kediaman terdiri daripada tiga ruang utama iaitu ruang sosial, ruang kerja dan ruang persendirian ruang sosial boleh dibahagi kepada beberapa bahagian contohnya ruang keluarga, ruang tamu ruang makan manakala ruang kerja terdiri daripada stor, dapur dan ruang artiliti manakala ruang persendirian terdiri daripada bilik tidur bilik mandi dan tandas. Ruang tamu terletak di bahagian paling hadapan dalam sebuah rumah. Ruang ini mencerminkan personaliti seseorang pemilik rumah. Fungsi ruang tamu adalah untuk menerima tetamu, membaca dan melakukan aktiviti lain yang bersesuaian. Kebiasaannya ruang tamu mempunyai perabot seperti sofa, meja, televisyen, pelbagai hiasan dan sebagainya. Untuk ruang keluarga, ruang keluarga secara dasarnya adalah serupa dengan ruang tamu. Ruang ini kebiasaannya terletak di antara ruang tamu dan ruang makan. Fungsi ruang keluarga adalah untuk memberi keselesaan untuk ahli keluarga beribadah dan berkumpul. Terutamanya ketika kunjungan tetamu untuk ruang makan merupakan satu ruang penghu untuk penghuninya menyambung selera. Biasanya ruang ini diletakkan berdekatan dengan ruang dapur bagi memudahkan aktiviti penyajian. Ruang makan biasanya mempunyai perabot seperti meja makan, kerusi makan dan kabinet penyimpanan. Ruang dapur atau ruang tempat khusus yang memiliki kelengkapan dan peralatan untuk menyediakan makanan. Kelengkapan asas yang perlu ada dalam ruang dapur adalah sinki, dapur, peti sejuk, kabinet penyediaan dan sebagainya. Dalam reka bentuk ruang dapur, kita ada empat jenis. Bentuk U, bentuk L, galeri, galeri dan island dalam reka bentuk ruang dapur beberapa perkara perlu diambil kira iaitu ruang penyediaan ruang membasuh dan ruang memasak ruang stor ruang untuk menyimpan pekakas yang jarang digunakan seperti barang mainan penyedut hampa gas surat kabar lama dan sebagainya ruang penyimpanan barangan stok seperti makanan tahan lama bahan mencuci dan sebagainya kebiasaan ruang stok ini terletak di bahagian bawah tangga dalam sesebuah rumah kediaman Ruang utility atau pelbagai guna berfungsi sebagai kawasan untuk mencuci pakaian contohnya dilengkapi dengan peralatan dobi seperti mesin basuh, mesin mengering, papan serika dan ampayan besi. Ruang utiliti juga dilengkapi dengan almari sebagai tempat menyimpan pakaian yang jarang digunakan. Ruang bilik tidur. Bilik adalah untuk beristirahat dan melelapkan mata sebuah bilik tidur terdiri daripada sebuah katil yang terdiri daripada saiz tertentu sama ada double, king atau bersaiz queen satu atau lebih almari pakaian meja sisi katil meja solek pemai dani dan setengahnya dilengkapi dengan sofa dan meja kecil untuk berbincang secara privasi dan membaca Ruang mandi adalah sebuah bilik untuk melakukan aktiviti membersihkan diri. Mengandungi tandas, besen cuci, tek mandi dan dulang pancuran. Berikut adalah disenaraikan beberapa jenis simbol dan alat kelengkapan ruang asas di rumah kediaman. Kita ada sofa untuk single seater double seater, triple seater untuk perabot meja kopi eh, segi empat sama segi empat tepat bulat, bujur dan kebiasaan meja kopi adalah lebih rendah berbanding meja biasa diperbuat daripada kayu kaca, logam atau gabungan sok kesemuanya untuk side table kita ada jenis segi empat tepat segi empat sama bulat dan suku bulat meja konsol selalunya digunakan sebagai meja hiasan dan diletakkan di bahagian dinding rumah kebiasaannya berbentuk segi empat tepat untuk almari pakaian selalunya digunakan untuk menyimpan cenderamata bingkai gambar atau pinggan mangkuk yang berharga kebiasaannya berbentuk segi empat sama atau segi empat tepat meja solid kebiasaannya meja solid terletak di dalam bilik tidur meja ini terdiri daripada sebuah meja bersambung dengan cermin dan didatangkan dengan sebuah kerusi alat-alat kelengkapan lain terdiri daripada besin cuci tandas tap mandi peti sejuk dapur sinki dan lain-lain lagi beberapa perkara yang perlu diberi perhatian dalam mereka bentuk ruang kediaman kedudukan ruang seperti ruang tamu ruang makan ruang dapur, bilik tidur dan tandas. Cara yang kedua, pergerakan pengguna dalam menjalankan aktiviti dalam ruang tersebut. Yang ketiga, pencahayaan dan akhir sekali pengudaraan. Berikut adalah teknik melukis ruang dalaman dengan lukisan perspektif satu titik. Langkah pertama, bina satu garisan mendatar lukiskan segi empat di atas garisan mendata sambungkan bucu ke bucu segi empat untuk mendapatkan garisan unjuran dan titik lenyap langkah kedua lantai dibahagikan kepada beberapa bahagian setiap titik pembahagian disambungkan kepada titik lenyap Langkah ketiga, membina garisan mengufuk dari lant dari garisan yang dilukis dan dari garisan tinggi dan bucu segi empat lantai dan akhir sekali perspektif satu titik bagi ruang bilik tidur dengan susunan perabot asas dapat dihasilkan Video seterusnya saya akan menunjukkan cara atau tutorial untuk membina lukisan perspektif satu titik bagi rumah kediaman satu tingkat.